Sejak jadi vegan ni tak dapat makan apam balik. Rasa macam sedih pula kan. Masa kecil setiap kali pergi pasar malam, mak mesti akan belikan apam balik. Hari ni kita nak buat versi vegan. Masukkan tepung gandum, baking soda, baking powder and then kacau-kacau-kacau ketepikan dia. Okey, sekarang kita guna air kacang kuda ni ataupun air rebusan kacang kuda pun boleh. Saya guna yang dalam tin saja. Beat dia sampai dia kembang. Ha, ni sebenarnya egg replacement, ganti telur ya. Ha, dalam vegan baking ataupun pastry kita selalu gunakan benda lah ni. And then letak sedikit gula, continue beat sampai dia jadi macam meringue. Okey, ha, biasa yang geng-geng buat kek tu dia tahulah kan. Ha, dah dapat. Macam mana kita nak tahu eh dia punya konsisten dah okey ke tak? Ha, cuba angkat macam ni, dia tak sepatutnya fall. Kalau macam tu dah okey dah. Sekarang kita boleh masukkan dry mixture tadi. Letak sedikit garam and then mix mix mix. Dan mix tu boleh masukkan air and then continue kacau dia sampailah dia tak ada apa-apa ketul kedel-kedel semua dah tak ada dah. Kena smooth macam ni. Oh my goodness. And then masukkan melted butter. Of course lah saya guna vegan butter. Sampai kita dapat smooth texture macam ni. And then kita spread sedikit butter again. And then kita dah boleh start buat dia lah. Boleh guna apa-apa saja non-stick pan yang ada kat rumah. Tose punya tawa ataupun saya guna cast iron skillet lah. And then tutup sekejap kalau kita nak cepat sedikit. And then letaklah kacang, letak jagung, letak gula. Bila kita buat sendiri kat rumah, puas hati sebab inti dia kita boleh letak sebanyak yang kita nak. Tak macam kat luar kan, kadang-kadang orang bagi kedekut je kan. Tapi apa-apa pun, nampak tak ni? Oh my god. Telan air liur lah, lama lagi nak berbuka ni. Okay, so sekarang spread sedikit butter untuk add on crisps dan juga rasa dia lagi buttery sedikit lah ya. And then kita dah boleh potong dan serve. Sebenarnya sangat mudah nak buat kat rumah. Cubalah, kenapa selalu asyik nak beli kat luar je kan. Why not try it at home. Kalau kamu suka resepi ni, cuba bagi tahu saya berapa markah korang boleh bagi saya. Okay, kita jumpa lagi esok dengan satu lagi resepi. Till then, goodbye.